بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاة والسلام على إمام المتقين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته الى يوم الدين أية 81 surah Taha. Kalau pegang Al-Quran itu tengok ayat 81 surah Taha. Dia tentu dah malam ni bacaannya tidak akan derah. Sebab orang yang suara tak ada malam ni. Kita baca dah. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلوا من طيبات ما رزقناكم يبوني لك القول هدوء رزاقا ق يبوني له ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن <Suluh> يحلل عليه غضبي فقد <Suluh> هوى Nampak kau mizi duduk jauh tu, mai dekat. Tengok TV nampak. Nampak perik mata tu. <Suluh> mai dekat sikit barulah butir tu nampak. وَإِنِّي uh, innil tawwabur limant tabawa wa amana nah, Wa innil tawwabur cuba perhatikanlah tiap-tiap kali kalau idgham dia ada sa'du lelaki di dia. Ni dia panggil idgham bila ghunnah. Idgham masuk tanpa dengung. Sebab tu kita baca la ghaffarul liman. Run nung, nung tak ada dah tak bunyi. Dengar macam la ghaffarul liman selalu. Sepatutnya la ghaffarun run. run. Bagi dua ni, ni bagi dua ni. Wa amila salihan thumma ihtada. وما أعجلك عن قومك يا موسى قال هم أُولَٰئِكَ على أثري Ha, ni dua dua, dua dua mak dia ada dua tempat eh? ni ha ni wajib ni ha ni mak jaiz ya eh? nah jadi ha ni tak boleh tak boleh, tak boleh pendek ni ulā <tuh> ha, ada pokok ni boleh nak pendek ni <tuh> alā asari ha, kalau nak baca pendek kalau nak baca panjang juga pun boleh <tuh> alā asari nah ha, pendek dah desse lagi pun pula tengok dah eh? Huruk baris mati lain dengan baris yang dibuat bulat. Kalau dibuat bulat gini, maknanya supo tak ada. Jangan baca panjang pula. Ula. Okey. Wa ajiltu ilaika rabbi litardha.

kita tengok terjemahan dengan ulasan dia kalau deng kita sambung pula 80 Nis sampai 90 ayat pertama tadi ayat 81 kita baca kulu <tik> min tayyibati ma razaqnakum serta kami katakan ha, ni ni dia apa ni tafsir ayat dulu Kulu ni maknanya dia tak sini ni terjemuh dia makanlah. Kulu min tayyibat. Makanlah dari benda-benda yang baik. Ma razaqnakum yang kami kurniakan kepada kamu. Macam mana? Makan benda-benda baik, Tuhan yang kata, pilih benda-benda yang berkhasiat. Halalan tayyibat itu istilah orang dulu guna lah ni halal lan halal dulu lepas tu baru baik jangan baik saja tapi tidak halal jangan halal saja tidak baik kita naknya kesihatan pun baik lepas tu pula halal halalan tayyibah sebab kita menjunjung perintah Tuhan Tuhan suruh kita kulu min tayyibat makan benda-benda yang baik Ma razaqnakum apa yang kami rezekikan kurniakan rezekikan kepada kamu wala tatghaw fihi dan janganlah kamu melampaui batas padanya pada makan minum tadi jangan lebih pada hak khairul umur awsatuhah sebaik-baik perkerjaan, ialah pertengahan. Ya. Ha. Umat Islam ni panggil ummatan wasata, umat pertengahan. Ingat dah, dia, dia suruh makan benda-benda baik tapi jangan melampau. Fa yahilla alaikum ghadabi janganlah kerana dengan yang demikian kamu akan ditimpa kemurkaanku kalau kamu melampaui batas tatrau maka fayahilla maka halallah ke atas kamu kemarahanku ha, terjemahan dia lagu tu maknanya menyebabkan dengan demikian itu kamu akan ditimpa kemurkaanku ha, Tuhan kata tak. jadi gapo dia kesimpulannya makan benda-benda yang baik tapi jangan melampau jangan membazir Wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa dan sesiapa yang ditimpa kemurkaanku tadi Tuhan kata jaga jaga molek mu jangan siapa aku marah dan aku marah Tuhan kata faqad hawa maka sesungguhnya binasalah ia nah, nah, kita tengok ulasan dia Allah menyuruh mereka makan makanan yang baik iaitu yang berkhasiat sedap dan lazat serta halal. Sebab itulah hak Nabi suka dua perkara makan dia, madu dan susu. Kita ni buat madu tak boleh, mungkonyo maha. 50 ya lagi kalau ni, weh, sepotong. Kon ni puluh pula dah. Oh, tak ada apa, sikit lagi 100 botol. Nak aku 10 ya seteguk ah. Ha? ha. Madu. soal laginya, halal. Gak boleh lagi susu. Uh, susu ni. Jangan susu dah letih, susu susu pekat manis tu kan. Tu bukan susu, tu kelapa sawi. Ni sikit susunya. No? Makan susu fresh. Kalau boleh pergi beli orang perol lembu. <laughs> tu baru kau siap. Tak apa bagi pagi, -pagi ambo minum susu semua, so minum teh susu pula, lima lima cawan sehari. Tu bukan minum susu, tu minum kelapa sawit dengan gula. Tak jadi. Kan ya? Uh. tidak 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 berkhusyuk panggil. Jadi Tuhan beri perintah kita makan benda yang berkhusyuk dia satu lagi kena halal. Halal dua jenis. Halal sama ada kita benda sendiri tu halal, tak ada najis, tak ada gapo. Yang keduanya halal pemilikan. Boleh dengan benda yang halal kita jual beli betul ataupun orang bui. Bukan boleh dengan harta haram curi rasuah gapo tipu apa. Ha, bila sebut benda tu tu halal, zak benda tu tu diri benda tu sendiri halal, tak ada mengandungi benda-benda racun. Lepas tu lagi halal dari segi nak boleh. Kita nak boleh barang tu boleh dengan cara halal. Jadi kalau kita boleh lengkap benda ni, di samping kita makan tu kenyih sedap, boleh-boleh makan, boleh-boleh kenyi pun boleh pahala sebab kita menjunjung perintah Tuhan halal dan Kita bangun pagi-pagi, kita nak minum susu fresh. Buat apa duk minum fresh susu, -susu tu tak sini minum benda-benda lain, benda-benda lain. Sebabnya Tuhan perintah suruh makan benda, -benda berkhasiat. Jadi kita cari susu lah khasiat. Ha cuba tengok. Dan kita reti hukum kan, makan minum boleh pahala. Nampak tak? Kita niat molek ke mana? Aku makan benda khasiat. Bapa makan apa minum madu ni? Sebabnya ni benda yang berkhasiat. Tuhan suruh minum khasiat. Dan Nabi kita pun tunjuk ni. makan ini. Eh, Dan Allah menegah daripada melampaui batas terhadap rezeki yang dikurniakan Allah seperti membazir. Wala tabzira. In, janganlah kamu membazir Tuhan kata. Innal mubazziri kana ikhwana syayatin. Kan orang perangai orang bazir itu adik-beradik setan. Ha. Ha, oh, Makin banyak itu tak boleh juga. Ha. Nampak ada situ tu dah. Okey. Boros. Bazir selagi so, so boros. Kita tidak dia sebenarnya boros ni dia tidak nanti ke banyak sikit. Maha pun tak pitih kita belanja banyak tapi kena pada tempat. Tak ada masalah. Supaya buat rumah. Nak buat rumah dua, dua tiga ratus ria tak boleh. Habis banyak mana buat rumah habis 100 ribu tak panggil baru. Tapi kalau beli baju. Go 100 ribu. Itu orang panggil baru. Tak. Ada orang beli seluar dalam go tujuh puluh ria. Tapi kalau beli seluar sepasang dengan baju tujuh 70 ya ke tak panggil boroh. Ah ha, nak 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 royak benda boroh ni benda lagu mana. Benda padan dengan benda, habis piti banyak padan dengan benda. Ni benda hak sepatut kita boleh beli dengan 10 ria. Kita pergi beli dengan cari hak maha. Betul tak? Dia tidak. Tidak dia tidak kata dia ni. Orang panggil tak pandai guna lah. Gi makan, kita pergi makan, seorang kita, roda makan ni, sekali makan, tiga ratu hias. Ya, lima ratu hias ya, pinggir. Enggak dia ada. Acik pergi makan stik, hot tepat jalan apa ni, depan JKR. Dia panggil dry age. Dia tebal masuk, kali piti tak ada tu. Eh? Ada daging kau lima ratu hias ya, pinggir. Wagyu. Jadi orang panggil kali kita pergi, mari wagyu so makan. Nak terah asal sekali tu tak boleh lah. Kira ni main piti hada duk makan bergaul tu semua. Lima, lima, lima ratu riyah makan seorang orang panggil boroh Tapi lah lima ratu riyah kalau buat main masjid ni. Beli wak gula, buat, buat dengan nasi habis lima ratu riyah tak panggil boroh oh, boleh makan apa ramah. Nampak tak? Ha, jadi orang kata boroh lima ratu riyah tu tengok benda. Ha, ni jangan kita punya borong lah. Eh. Menggunakan secara tak tertuhala. Nah, papa kedana ni. Lah, ramai orang papa kedana ni kih ni boroh. Bazi. Lepas tu ia keduanya pula bakhil. Ha, dia dia dua. Jadi Islam ni dia nak duduk tengah. Jangan boroh sangat, jangan kedekut sangat. Sebab tu dia sebut wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Janganlah letak tangan kamu tu Terbelenggu di atas tekok. Maknanya orang kedeku. Eh? Dia okeylah. Tidak kata tangi itu duduk dalam poket. Nanti wikok orang itu duduk atas tekok. Ha, tuhan guna istilah dia. Janganlah jadikan tangi kedua tangi kamu terbelenggu di atas tekok. Wala tabsudha kullal bas. Janganlah lebar selebar-lebarnya. Nampak tak? Jangan kita boroh. Dia jangan kedeku. Pak nak duduklah ke mana? Ini orang sebut Islam kita. Ummatan wasata umat pertengahan. Ha, bila sebut pertengahan ni, kita kena pandahlah lah tengok. Nak duduk sahih lagu mana kita nak duduk kita ni duduk orang panggil umat pertengahan. Khairul umur awsatuhah. Sebaik-baik urusnya buatlah gapo-gapo orang panggil tengah. Betul tak? Ha. Gapo lagi. Sekiranya tegahan Allah itu dilanggar, mereka diancam pasti menerima kemurkaan Allah. Kalau langgar perintah Tuhan, jawab dia seolah-olah kita cari hak Tuhan marah. Dan Tuhan marah sesiapa mendapat mendapat murka Allah, nescaya berkesudahan dengan masuk neraka. Itulah. Ujung jatuh dia situ. Nah, masuk neraka. Tak ada lah. Hidup kita tak berguna sikit habuk. So, sudah lah bahagia setara mana masa di atas dunia. Tapi kalau sudah dalam neraka, orang panggil celaka. Ya kita duduk pagi petang, siang malam, tuwi pergi, tuwi nak jaga amalan kita, jaga segala akidah kita. Gapa dia ni, tak sendiri masuk neraka ya. Hmm. Ayat 82 pula dah. Kan? Wa inni laghaffarul liman taba wa amana ثُمَّ amila Dan sesungguhnya aku wa inni sesungguhnya aku siapa dia aku tu Tuhan yang kata. Laghaffar amat memberi ampun. Ghaffar dia guna la pula depan. Untuk menguak kalau gemuk aku sungguh-sungguh memberi ampun kalau orang itu memberi ampun saja dia guna istilah ghafir tu kaedah dua bahasa tapi bila dia guna ghaffar maknanya sangat-sangat sungguh-sungguh memberi ampun siapa dia kata Tuhan sendiri sebut dia wi ampun ke siapa liman taba kepada orang-orang yang bertaubat kepada siapa yang bertaubat dia tidak buya pun saja-saja. buya. aku tengok muka ni. Aku nak buya pun. ni. Yalah boleh juga. Kot. Tak ada siapa dia lah. Eh. Tuhan dia boleh buat. Tapi. Keduh. Dia royak sendiri. Dia kata. Aku ni sangat-sangat memberi ampun. Kepada siapa yang bertaubat minta apa. Ha, sebab tu kita kena. Astagfirullah. Minta apa. So, amu. kembali ke pakar jalan. Kalau ada salah silap. Eh Tuhan, minta maaf sokmu. Minta maaf sokmu, bertabik sokmu dengan Tuhan. Okay. Baik. Lepas tu pula wa amana serta beriman. lepas bertaubat tu kena beriman lah. Yakin ke Tuhan, betul molek akidah. Lepas beriman tu tak sudah dengan beriman saja. Wa amila dan beramal soleh. Ini wa amila dan beramal soleh. Lepas tu summah tada ia tetap teguh menurut petunjuk yang diberikan kepadanya. Ha. Ha, itu jawab Kalau nak suruh Tuhan ni terima ampun dan taubat kita. Baik. Tiga dia makna saya ni. yang tadi. Allah menyatakan bahawa dirinya bersifat maha pengampun. Kepada sesiapa yang bertaubat. Ia ni kembali kepada Allah serta meninggalkan apa yang dilarang. Dia pokok pakarnya dia nak kita. Tak seroyaklah dosa kita zaman mudung, mula banyak setara mana tak ada tak ada masalah sikit abuk Tuhan boleh sapu. Dia tidak ingat apa dia boleh sapu tu Tapi semuanya terletak kepada diri kita. Okey. Kembali kepada Allah meninggalkan apa yang dilarang. Dipanggil taubat nasuha. Lagu mana na? Acak kali dah sebut nak udang sekali lagi. Tawabak nak suruh jadi tawabak ni syarat. toba dia buih ni. Ialah tiga perkara tadi. Benda kalau kita buat lah, benda berdosa ni. Hak Tuhan maruh. Aku toba dah aku tak Pertama sekali kena beritirak situ lalu. Jangan kata aku tak dah. Tapi kak esok buat pula. Lusa buat pula. Nanti dulu nak toba juga tahu depan. Tak jadi. Dia syarat toba sungguh berhenti selalu. Aku tak asyik dah jen ni juga berhenti. So, kedua keduanya, kita pasal ni akan datang marilah kuk-kuk mana pun. Walaupun orang kata ribu Taupan pen setara mana, aku tak asyik buat ada benda ni. Dua tak? Yang ketiga, teringat hak buat kita lepas kita berasa menyesal-menyesal sungguh. Dah. Bodoh aku buat mula. Tapi kalau duduk kata katalah kalau kita judi tak. Dia berhenti dah jadi tapi teng, eh sokolah zaman dulu duduk duk ramai-ramai mang teruk gua apa tahu we sekali boleh hutu gini, gini Dia mengenangkan masa hak dia buat maksiat dulu dia buat indah. Sedaplah berasa suka lagu tu seronok lagu tu tak jadi tobat lagi. Ingat. Boleh tak? Ingat dah tiga perkara. Mizi ingat dah tiga perkara ni? Eh? Hak buat dah kena berhenti. Hak lepas dah menyesal, hak akan datang tak sibuk sikit abuk dah. Ha, buat marilah orang gaya setara mana aku tak si buat dah. Pasal apa aku tak si buat? Takut ke Tuhan. Bukan kisah tak ada piti. Aku tak si judi sok mo Kau nak judi guano no harta mentak ada sikit habuk dah. Habis tanah dah jual awak berjudi. Mana kalau ada harta, berjudi pula. Berarti judi bukan kisah tak ada harta, kisah takut dosa. Ha, tu baru orang panggil tobat nasuha. Ha, baru masuk haa, apa yang Tuhan sebut tadi. Baik. Di samping itu orang yang bertaubat itu terus menerus berada dalam petunjuk Islam dan terus menerus dalam keadaan itu sehingga akhir hayat dia bila dia bertaubat duduk di masjid suamu. Sehari tengah hari dia duduk cara lagu mana cara nak ipung buat banyak pahala mana-mana dosa kita taubat dah kalau, ada benda-benda hak hak makruh pun kita tak si buat apa kita duduk kita nak duduk lagu ni sampai kemati Duduk dalam keadaan agama ni. Ha ni. Ayat 83 pula. Ini cerita Nabi Musa lagi ni. Wa ma ajalaka an qaumika ya Musa. Dan apakah yang menyebabkan engkau segera datang kemari lebih dahulu dari kaum engkau wahai Musa? Ah Tuhan tanya Nabi Musa ni dia mari cepat. Wa ma ajalaka apa yang menyebabkan kamu ni belorak gaduh? Angkau muka daripada kaummu ya Musa he Musa. Nah, gapo dia makna dia. Manakala Allah memerintahkan Nabi Musa supaya berada di tempat yang dijanjikan iaitu di kanan gunung Tur. Bersama kaumnya yang dipilih selama 70 orang. Ingat tak cerita ni? Nabi Musa terima perintah daripada Tuhan suruh bawa 70 orang pemuda-pemuda ni pergi terima kitab Taurat di Gunung Tur. Faham eh? Dia pun tujuh 70 orang. Jadi Nabi Musa pun pergi secara tergesa-gesa meninggalkan kaumnya bersama Nabi Harun di belakang. Bila dia dengar perintah Tuhan suruh pergi di bukit kerana dia gairah sangat, nak sangat Terima kitab Taurat tu, hok dia jadi mai-mai tu aku belako. Belen-belen tu bunyi hunga sore-sore dia. Dia tinggal. Terpingu-pingu hok 70 orang. Bukan dia saja nak tinggal kerana orang panggil dia suka doh nak terima kitab Taurat, nak terima perintah Tuhan. Perbuatan Nabi Musa itu ditegur oleh Allah seperti ayat lah berpertiga tadi. Ha, Guana Musa yak belagak gaduh mu tinggal kaum Ayat saat ini. Okay. Baik. Ayat 84 pula. Qalhum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Nabi Musa pun jawab. Qala Nabi Musa jawab. Hum ulai mereka itu ada mengirikan daku. Tak jauh dah. Ala athari, dia kata tidak jauh lah daripada sini. Wa ajiltu ilaika dan aku segera datang kepada-Mu. Aku belok gaduh menujumu. Ilaika. Rabi wahai Tuhanku litarda supaya engkau redha akan daku. Ah, ha, bertujuan baik. Ya aku belorak sangat ni aku nak suruh mu, mu, suka kat aku. Pasal mu bila mu ni suruh perintah, "Hei Musa, mari sini, aku nak bui kitab Taurat." Jadi jawabnya bila orang ni nak nak, suruh orang hok beri tu suruh aku, lorak lagi dah. Tidak gitu kan ni. Kalau-kalau boh panggil lah. Kalau dia berjawab Mari sebentar. Bungga dia tengok anak buah dia oh dia tabaguh anak buah. Jadi si pin lah Nabi Musa ni buat ke Tuhannya. Bila Tuhan panggil aku pula kak siapa tinggal hak 70 orang. Nah, napalah? Okey. Nabi Musa menjawab bahawa sesunya mereka yang berada di belakangnya tidak jauh daripadanya dan dia tergesa-gesa kerana ingin bertemu Allah dengan kadarnya yang segera kerana dikira budih menambahkan keridaan Allah. Tuhan suka lah kalau belorak kat. Rupa-rupa Tuhan marah. Belorak-belorak pun. Belorak, apa pun dia tinggal gul. Mengajuk dia tujuh puluh orang. Kan mari nak ambil Taurat sekali dengan Tiba-tiba empat -tiba, -tiba kahunga musuh yang tinggal kawan tu ada nak no hamba. Ha, Maknanya kadang-kadang kan -kadang Tuhan ke dia buat ke Nabi dia tegur selalu. Inilah orang panggil Nabi ni dia maksum. Dia dia tidak jadi salah Tapi Bila dia salah sikit Tuhan tegur selalu. Ha, kan. Namun sangkaan Nabi Musa itu salah. Ha, tu sipi Nabi Musa tak betul. Tuhan tak sibuk belaga. Kalau nak mari-mari dengan puak-puakmu. Itulah sebabnya Allah menegurnya. Ayat akhir yang kita baca tak di 85. Qala fa inna qad fatanna qaumaka qaumaka min ba'dika wa adallahu musamiri. Qala setelah selesai urusan itu, qala maka Allah berfirman. Fa fa inna sesungguhnya kami kata Allah qad fatanna qaumaka min ba'dika kami telah mengenakan kaummu satu fitnah satu ujian sepeninggalanmu lepahmu tinggal saat ini katanya Allah Allah sebut sini lepahmu tinggal tu puak-puakmu tu kena fitnah kena ujian sepeninggalanmu lepahmu tinggal tadi wa adallahu Samiri dan mereka telah disesatkan oleh samiri sebab dia tinggal ni nyogi turu samiri sembuh anak lembu kan eh? kita dengar rasa ada dah cerita dulu samiri ni ada seorang manusia nama samiri bila nabi Musa tak ada dia pun ambil kesempatan ketika ada nabi Musa dia takut nabi Musa dia guna ilmu sihir tu dia dia buat dia buat patung lembu. Bila dia buat dengan patung lembu tu jadi jubu. Patung lembu tu boleh kecek. Bila kecek dia tengok pelik ni. Oh manusia ni dia tak boleh tengok benda pelik mula dia berasa so pelik dia sembuh lalu. Ah oh, nyapu jo nak lembu pun. tak? Ha. jadi kafir, jadi kufur. Molek-molek dah Nabi Musa aja. Bani Israel ni, puak Bani Israel ni puak dialah, puak Bani Israel ni. Pegang molek Tuhan kita adalah Allah tidak boleh sembuh selain pada Allah. Nabi Musa tinggal tu Jopo-jopo lembu tu pakak sembuh lembu. Ha, tak? Allah menyatakan lagi bahawa kaumnya yang ditinggalkan itu menerima ujian dan cubaan daripada Allah. Nabi Musa menyaka kaumnya itu akan mengikutinya di belakang tetapi mereka tidak ikut serta ke gunung Tur. Dah dia laju doa. Ni lah Tuhan yang kata. Ah, mu diingat kau turut mu. Rupanya puak-puak ni tak turut mu. Mu seorang je jagi. Eh, di gunung tur tu. Puak-puak mu yang paling belakangnya tu samiri semua lembu. Semasa Nabi Musa berada di gunung tur. Lalu dia bermunajat kepada Allah. Sedangkan kaumnya tertinggal selama 20 hari. Allah mu. 20 hari. Kat tiga minggu. Kemudian kaumnya tadi telah disesakkan oleh Samiri supaya menyembah patung anak lembu. <laughs> huh. Mengikut setengah riwayat, Samiri ini siapa dia? Samiri ini berasal dari kaum bangsa Kipti, penduduk Asam lah dia ni. Ia masuk agama Bani Israel secara zahir, agama Bani Israel ini agama Nabi Musa lah, tetapi hatinya masih tetap cenderung menyembuh lembu Itulah sebabnya dia mengajak Bani Israel menyembuh patung lembu Sehingga sebahagiannya terpengaruh ha, Walaupun dia, num, dia istihar diri dia masuk agama uh, Bani Israel Tapi hati perut dia tu duduk pika lagi Nak sembuh patung lembu Patungnya kecek bila Nabi Musa Ta'ala Kecek pokok -pok Bani Israel itu Supaya sembuh lembu getek kita.